Benarkah kos sara hidup akan terus meningkat dalam masa sebulan 2 bulan akan datang? Saya pun tidak faham di mana mereka mendapat andaian yang seumpama itu. Adakah ia tidak mampu menangani isu-isu yang berbangkit pada hari ini? Ia tak patut disalahkan, kan? Tetapi tidak boleh dilihat sebagai negara yang tidak mempunyai kuasa langsung. Memang negara kuasa besar mahu melihat Malaysia yang stabil. Agenda Awani setiap hari di Astro Awani dan Astro Go. A special task force will be set up next month to review and strengthen the country's laws concerning investment and business. The Cabinet has approved a proposal to redevelop KL Central to cater to increasing number of commuters. Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahim has agreed to expand affordable housing that will soon be gazetted. Malaysians in the Indian northern state of Haryana are reminded to stay vigilant and comply with orders by local authorities. Di sini, pertempuran berterusan. Impian Tottenham diuji saat menerima kunjungan Man United. Dan London Derby yang penuh debaran. Di sini, maruah berbau kecemerlangan. Premier League secara langsung di Astro. Salam sejahtera, anda sedang menyaksikan Niaga AWANI bersama saya Nina Rozman. Seperti biasa dalam segmen ini kami akan bawakan pelbagai perkembangan terkini niaga dan ekonomi dari tempatan hingga ke antarabangsa bersama ahli panel jemputan untuk mengulas lebih lanjut. Dan kita tahu 6 negeri ini termasuk Negeri Sembilan, Selangor, Pulau Pinang, Kedah, Terengganu dan Kelantan telah pun memilih wakil negeri mereka. Dan bergerak ke hadapan untuk kita tanya persoalan kita, bagaimanakah kita tahu kerjasama kerajaan negeri dan kerajaan pusat, kerana kita tahu tidak kira menang atau kalah, tanggungjawab perlu dilaksanakan, kerjasama perlu dikukuhkan. Jadi apakah fokus utama dalam kerjasama antara kerajaan negeri dan kerajaan pusat, terutama dalam pembangunan ekonomi negeri? Tapi sebelum itu saya akan kongsikan iaitu data bagaimana untuk kita lihat prestasi sosio dan ekonomi setiap negeri, terutama 6 negeri yang telah memilih baru-baru ini, untuk kita lihat bagaimanakah prestasi sosio-ekonomi pada tahun 2022 untuk setiap 6 negeri ini, untuk kita lihat daripada indikator-indikator yang terdapat daripada laporan Jabatan Perakaan Malaysia DOSM ini, untuk kita lihat bagaimanakah hasil setiap negeri ini, dan tambah lagi untuk kita lihat bagaimanakah kadar penyertaan tenaga buruh. Selain itu lihat prestasi kadar pengangguran mereka, dan untuk kita lihat inflasi mereka, termasuk juga dengan pendapatan isi rumah kasar bulanan petengah. Okey, saya mulakan dengan wilayah tengah. Antara 4 negeri dalam wilayah tengah yang dapat kita saksikan adalah Selangor dan juga Negeri Sembilan. Dan hasil ataupun KDNK dalam Negeri Sembilan yang kita dapat telitikan hampir mencecah 12% pada tahun lepas. Dan kita lihat kadar penyertaan tenaga buruh pun sudah meningkat sedikit dengan 76.9%, manakala kadar pengangguran telah turun daripada 4.3 sehinggalah 3.6%. Dan kita lihat kadar median upahan kasar bulanan pun kita dapat lihat iaitu 10,000, iaitu meningkat berbanding tahun sebelum pandemik COVID-19. Manakala untuk Negeri Sembilan yang juga telah memilih dalam pilihan raya negeri ini, kita dapat lihat hasil negeri mereka juga 64%. Kita dapat lihat peningkatan lebih 50% daripada tahun 2021. Manakala untuk kadar penyertaan tenaga buruh mereka pun juga meningkat daripada 63% hinggalah 64%. Kadar pengangguran mereka pun berada di dalam keadaan tahap baik, di mana ia juga telah menurun daripada 4.2% sehinggalah 3.7%. Tapi berbanding Selangor, Negeri Sembilan, kadar media upahannya adalah rendah sedikit, iaitu lebih 5,000, iaitu 5,226 berbanding sebelum pandemik COVID-19. Ini kalau kita perlu ambil kira lah setiap, kalau kita lihat perbezaan ini, kita harus mengambil kira bagaimanakah kos sara hidup di setiap negeri adalah berlainan dan berbeza. Sudah tentu dasar untuk menyesuaikan diri terhadap prestasi ekonomi dan sosio ini pun kita boleh cakap berlainan. Dan untuk wilayah utara yang terlibat dalam pilihan raya 6 negeri juga adalah Pulau Pinang dengan mencatatkan hasil negeri
Oh, agak tinggi untuk 1.1 juta penduduk di Pulau Pinang, tapi berjaya mencatatkan hasil yang agak tinggi, 13.1% hasil KDNK mereka pada tahun lepas ya. Manakala kadar penyertaan tenaga buruh pun telah meningkat kepada 7.3%, kadar pengangguran pun sangat-sangat jatuh di Pulau Pinang. Daripada 3.6%, ini adalah 2.8% pada tahun lepas. Dan kita lihat iaitu kadar gaji kasar bulanan penengah itu pun meningkat sedikit, iaitu lebih kurang 6,500 berbanding sebelum pandemik COVID-19. Kedah juga, iaitu hasil negeri pada tahun lepas juga agak baik, 7.2%, dan kadar penyertaan pun kita dapat lihat meningkat sedikit. Kadar pengangguran pun sudah turun daripada hampir mencecah 4% sebelum pada waktu 2021, tapi ia telah menurun kepada 3%. Manakala kalau kita lihat juga negeri lain, wilayah timur, 2 negeri Terengganu dan Kelantan, kita dapat saksikan hasil negeri di Terengganu hampir mencecah 6%. Kadar pengangguran mereka pun sudah turun 3.61%, dan kita teliti di Kelantan. Ini untuk kita lihat hasil negeri pun tidak jauh daripada Kelantan dan Terengganu, iaitu 4.3%, kadar pengangguran pun 3.7%, dan kita lihat kadar inflasi Terengganu dan Kelantan pun lebih kurang sama, tak jauh, 3.1%, 2.8%. Inflasi di Kedah pun kita dapat lihat 2.6%. Kedah tadi kalau kita kembali balik, Kedah kekal 2021-2022 kadar inflasi mereka berada 2.6%, manakala Pening juga 3.2%. Kalau kita lihat kadar inflasi mereka agak meningkat berbanding tahun 2021. Dan bergerak ke hadapan untuk kita tanya tetamu kita yang sudah bersedia dalam talian, iaitu kalau saya dapat perkenalkan tetamu kita, iaitu Profesor Datuk Razman Abdul Latif, merupakan pengarah program MBA Putra Business School PBS. Saya nak ucapkan terima kasih Prof, kerana Prof juga adalah salah seorang pengundi untuk PRN kali ini. Sudah tentu kita nak lihat tidak itu kita dapat lihat warna cop mengundi itu. Prof, kita dah tahu, tidak kira lah walaupun PRN baru sahaja berlaku, seperti yang saya katakan awal tadi, mereka harus tetap bekerjasama. Tidak apa yang berubah. Jadi mereka, siapa yang menang, mereka harus membantu siapa yang kalah. Siapa yang kalah, mereka harus menerima dengan hati terbuka dan mencari usaha balik untuk bekerjasama. Jadi Prof, selepas apa yang kita boleh belajar daripada ke-6 negeri ini dalam pilihan raya negeri mereka, apakah akan menjadi keutamaan kerajaan selepas ini? Adakah prioritas mereka akan berubah sedikit? Bagaimana Prof? Ya Nina, apabila kita lihatlah dari sudut ekonomi, pilihan raya negeri ini memang menarik kerana melibatkan 6 negeri, yang mana salah satu negerinya ataupun negeri Selangor merupakan satu negeri yang menyumbang kepada keluaran dalam negara kasar pada kadar yang agak tinggi, 25.5%. Bayangkan suku daripada KDNK negara sebenarnya disumbangkan oleh Selangor dan diikuti wilayah Persekutuan Johor Sarawak dan Pulau Pinang yang turut menjalani pilihan negeri itu adalah penyumbang yang ke-5 terbesar, 74%. Dan kedua-dua negeri ini juga menunjukkan peningkatan yang tinggi seperti yang Nina tunjukkan pada tahun 2020 itu 11.9% peningkatan pertumbuhan untuk Selangor dan 13.1% untuk Pulau Pinang. Dan apabila melihat bahawa negeri-negeri ini merupakan penyumbang atau penyumbang terbesar kepada KDNK negara, maka jika berlaku perubahan dari segi pentadbiran kerajaan negeri yang mana tidak kata selari ataupun sehaluan dengan kerajaan persekutuan, adakah ini akan memberi kesan ataupun impak pada ekonomi. Namun kita tahulah banyak ramalan sebelum pilihan raya telah telah melihat ianya akan lebih bersifat status quo, dan ini betul-betul terjadi. Dan disebabkan itu mungkin ramai yang akan bertanya adakah ini akan menyebabkan bursa Malaysia, Ringgit Malaysia akan terkesan apabila dibuka esok dan sebagainya. Tetapi saya melihat memandangkan ramai sudah menjangka ianya akan menjadi status quo seperti sebelum ini, maka impak dari serta-merta ataupun impak jangka pendek untuk bursa Malaysia dan Ringgit itu tidak akan ketara. Dan segala perancangan yang dilakukan oleh kerajaan persekutuan dan juga di peringkat kerajaan negeri, saya lihat
akan diteruskan kerana tidak berlaku perubahan kerajaan seperti sesetengah pihak menyangka. Yang saya melihat agenda pembangunan ekonomi, sumbangan setiap negeri kepada negara secara keseluruhan akan berterusan dan akan sentiasa menunjukkan peningkatan termasuk juga untuk tahun ini. Seperti yang Prof kongsikan, ia akan bersifat status quo dan kita boleh cakap kerjasama tu akan berterusan dan kita mungkin akan dapat lagi pengukuhan, lagi-lagi tengah baru ni mungkin semangat tu lagi tinggi. Tetapi Prof, apakah area of focus ataupun gabungan inisiatif yang agak kritikal untuk diberikan iaitu penekanan dalam pembangunan ekonomi ketika ini? Okey, saya melihat memang masih lagi ada keperluan untuk kerajaan sama ada di peringkat persekutuan dan negeri untuk mempelbagaikan sumber hasil pendapatan di pelbagai sektor, tidak hanya bergantung kepada sektor industri yang tradisional. Dan kalau kita lihatlah beberapa hari lepas kerajaan mengumumkan bahawa kita mendapat pelaburan lebih 5.5 bilion daripada negara China dan Singapura untuk sektor ekonomi digital, dan ini adalah sesuatu yang memang harus diberi tumpuan untuk memastikan bahawa kita tidak terlalu bergantung kepada satu jenis sumber pendapatan, dan ini adalah sesuatu yang boleh dilakukan di peringkat kerajaan negeri dan persekutuan. Dan namun kalau kita lihat sinergi antara kerajaan negeri persekutuan itu perlu ada. Walaupun kita tahu kerajaan negeri bertanggungjawab atas isu-isu tanah sebagai contoh, tetapi fasiliti infrastruktur seperti talian internet, jalan raya dan sebagainya masih merupakan tanggungjawab kerajaan persekutuan. Jadi kalau kerajaan negeri ingin menarik pelaburan, kerjasama daripada kerajaan persekutuan itu amat penting. Lebih-lebih lagi kalau kita melihat satu isu yang hangat diperkatakan semasa pilihan raya berkenaan dengan nadir bumi yang merupakan di bawah tanggungjawab negeri kerana melibatkan tanah pelombongan. Tetapi kalau kita lihat ekosistem industri itu sebenarnya memerlukan pelibatan daripada kerajaan persekutuan dari segi dasar polisi, dari segi mewujudkan zona ekonomi yang mampan dan juga mampu menarik pelabur daripada luar. Oleh itu walaupun ada negeri yang tidak sehaluan dari segi politik dengan kerajaan persekutuan, kerajaan perpaduan, namun saya melihat atas sebab ekonomi, kerjasama erat itu harus dilakukan kerana setiap pihak sebenarnya tidak boleh orang kata bergerak secara sendirian, dan kerjasama yang disebut juga oleh Perdana Menteri selepas pengumuman pilihan raya itu, iaitu pentingnya semangat silaturahim harus diterjemahkan bukan saja dari segi semangat politik itu, tetapi juga daripada semangat untuk membangunkan ekonomi negeri dan juga tingkat nasional. Baik, seperti yang kita cakap, semangat politik tu kalau kita lihat kadang terbagi kepada tiga. Semangat politik disebabkan calon itu sendiri, yang kita lihat semakin ahli politik dah lihat semakin menjadi selebriti, ataupun disebabkan parti itu sendiri, ataupun disebabkan tawaran-tawaran yang disediakan ataupun kita boleh cakap yang ditawarkan kepada rakyat itu sendiri. Dan kita tahu keperluan kerajaan negeri dan kerajaan pusat adalah berbeza dan mereka mempunyai goal masing-masing. Jadi macam mana untuk kita identify Prof, iaitu adakah gabungan inisiatif usaha kerjasama ini adalah untuk jangka panjang atau jangka pendek, dan macam mana lagi kita nak identify siapa yang terlibat dalam setiap projek pembangunan ekonomi ini daripada aspek sektor swasta, perniagaan dan juga pemegang saham. Bagaimana Prof? Ya, itu betul. Saya amat bersetuju kerana kalau kita lihat ahli politik biasanya bersifat myopik atau dipanggil short term. Dia fokusnya hanya bagaimana manfaat dapat diperolehi ataupun dibentangkan kepada rakyat mungkin dalam tempoh 4-5 tahun. Dia tidak tengok jauh
ke hadapan kerana belum tentu dia akan kekal berkuasa melebihi satu tempoh ini. Tetapi kalau kita lihat dari segi pembangunan ekonomi, banyak pembangunan sektor industri memerlukan perancangan jangka masa panjang. Ianya mengambil masa, mungkin untuk beberapa tahun pertama tidak mendatangkan hasil ataupun rakyat tidak nampak impaknya dengan serta-merta. Tetapi ianya amat penting. Sebagai contoh, kalau kita lihat bantuan tunai ataupun fiskal yang diberi oleh kerajaan, ini bersifat sementara short term, tetapi rakyat suka kerana rakyat boleh mendapat mas serta-merta. Tapi dari segi kemampanannya tidak ada. Dan kalau kita lihat coba contoh yang macam nadir bumi ini, kita tidak mahu benda yang sama berlaku macam semasa kita mula-mula meneroka petroleum, minyak dan gas. Kerana masa itu kita tidak ada kepakaran, jadi kita lebih bertumpu kepada kita gali dan terus jual mentah-mentah minyak itu dan negara lain yang akan buat refinery perprosesan seterusnya. Dan kalau nadir bumi ini banyak negeri sudah mula melombong dan kemudian mengambil keputusan untuk terus menjual kerana itu di bawah bidang kuasa kerajaan negeri dan hasil dapat diperolehi serta-merta dan rakyat negeri juga dapat manfaatnya. Tetapi kalau kita lihat nadir bumi ini komponen yang adalah digunakan untuk peralatan elektronik, kita akan bukan satu mega punya hub di Perak untuk electric vehicle, dan electric vehicle ni memerlukan nadir bumi dalam motor, dalam dia punya magnet dan juga dalam dia punya bateri, dan telefon pintar pun menggunakan nadir bumi. Jadi kalau kita lihat kita dapat lihat kerjasama dengan persekutuan negeri, bukan setakat kita lombong dan terus jual, tapi kita lombong, kita proses dulu. Kita proses dulu dalaman daripada downstream itu kepada upstream, dan juga kita pastikan bahawa nilai tambahnya akan meningkat berkali ganda. Maka saya yakin pulangan ekonomi itu akan lebih bertambah dengan kerjasama antara kedua-dua jenis kerajaan negeri dan persekutuan. Baik Prof, sudah tentu walaupun 6 negeri ini baru saja memilih, tetapi kita tahu isu ataupun cabaran yang perlu diusahakan dan perlu diatasi ini bukanlah baru, dan kita berharap calon-calon parti-parti yang telah terpilih ini dapat menjalankan tanggungjawab mereka dalam mengukuhkan kerjasama antara negeri dan pusat untuk membangunkan lagi iaitu kesejahteraan rakyat dan juga ekonomi negeri yang secara keseluruhannya akan memberi impak yang baik kepada seluruh negara. Sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada Prof Razman, dan semua ini akan kami rangkumkan dalam astrawani.com dan semua platform digital Astrawani, dan selepas ini kami akan bawakan bagaimanakah keputusan PRN. Baik, kita akan bawakan perkembangan seterusnya di mana Menteri Besar Kedah yang ke-15 dijadual mengangkat sumpah hari ini di Istana Anak Bukit Al-Usta. Menurut surat jemputan media yang dikeluarkan pihak Istana Kedah, istiadat angkat sumpah jawatan itu akan berlangsung pada jam 9 pagi. Istiadat berkenaan akan berlangsung di hadapan Sultan Kedah Al-Aminul Karim Sultan Salahuddin Sultan Badlisha. Sejurus selesai proses istiadat angkat sumpah jawatan, satu sidang media yang akan diadakan oleh Menteri Besar Kedah. Antara lain, sidang media
media tersebut akan diadakan di Wisma Darul Aman sekitar jam 11.30 pagi. Pada lewat malam, Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknur sahkan akan mengangkat sumpah jawatan dan kekal memegang jawatan sebagai Menteri Besar Kedah ke-15. Pada pilihan raya negeri PRN Sabtu lepas, Perikatan Nasional PN Kedah berjaya membolot sebanyak 33 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN daripada 36 kerusi yang dipertandingkan. Angka itu menjadikan PN mempunyai majoriti yang kukuh bagi membentuk kerajaan negeri pasca pilihan raya. Rakan tugas Memilih sudah bersedia di hadapan Istana Anak Bukit dan kita amat iaitu Hilmi. Hilmi sudah sibuk kalau kita lihat di negeri Kedah untuk bawakan perkembangan dan suara rakyat di negeri Kedah. Dan hari ini, apakah kisah ataupun cerita yang Hilmi boleh kongsikan di negeri Kedah? Bagaimana? Baik, terima kasih Nina. Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya berlintas langsung di Istana Anak Bukit pada pagi ini dan kedudukan saya ketika ini adalah berhadapan dengan Balai Menghadap di mana ini merupakan lokasi yang akan berlangsungnya proses angkat sumpah jawatan Menteri Besar Kedah yang ke-15 sebentar lagi. Dan buat masa ini apa yang dapat saya kongsikan suasana ataupun keadaan di Istana Anak Bukit ini, kita masih lagi dalam keadaan bersiap sedia. Dan saya juga difahamkan ada beberapa individu penting telah pun mula berada di dalam Dewan Balai Menghadap ini bagi membawakan perkembangan dan juga proses angkat sumpah yang akan berlangsung sebentar lagi. Dan kalau kita bercakap mengenai dengan soal istiadat angkat sumpah ini, pastinya kita tertumpu kepada siapakah dia sebenarnya calon ataupun individu yang bakal mengikuti istiadat angkat sumpah itu. Dan kalau kita melihat juga semalam, Pengarah Pilihan Raya PN Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknur juga mengesahkan bahawa beliau akan mengangkat sumpah sebagai Menteri Besar Kedah yang ke-15 pada pagi ini. Dan bagaimanapun kita masih lagi menantikan ketibaan beliau dan untuk menjawab segala persoalan, kerana buat masa ini kita masih lagi belum lihat sebarang pergerakan penting yang berlaku di sekitar Istana Anak Bukit ini, dan yang pastinya kita sentiasa menunggu dan membawakan perkembangan pergerakan. Dan untuk tentatifnya pada hari ini, kalau dapat saya kongsikan berdasarkan atur cara ataupun pergerakan proses angkat sumpah pada hari ini, di mana seawal jam 9 pagi kita melihat atur cara yang dikongsikan adalah ketibaan Div Kehormat, dan seterusnya pada jam sekitar 10.15 pagi iaitu keberangkatan tiba ke bawah duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Kedah Sultan Salahuddin Sultan Badli Shah yang sama-sama kita nantikan juga pada hari ini. Dan hari ini juga pastinya kita melihat kepada apa yang berlaku pada proses ataupun keputusan PRN 15 bagi di negeri Kedah, di mana dengan jelas kita melihat Perikatan Nasional menang besar apabila berjaya memperoleh 33 kerusi secara keseluruhan daripada kesemua 36 kerusi DUN yang dipertandingkan, dan 33 berjaya dipegang erat oleh PN. Dan itu antara kedudukan semasa dengan bentuk kerajaan negeri di Kedah ini. Dan yang pastinya kita ingin membawakan ataupun melihat apa mungkin situasi ataupun gambaran penuh kedudukan kerajaan negeri Kedah yang akan kami bawakan dari semasa ke semasa. Dan angka 33 kerusi itu juga kita lihat sudah cukup memberikan kepada PN satu angka ataupun majoriti yang kukuh untuk PN membentuk kerajaan negeri di Kedah ini. Dan itu antara perkongsian yang dapat saya bawakan dahulu buat masa ini, sementara kita masih menantikan lagi beberapa pergerakan penting dan ketibaan individu-individu yang bakal masuk ke Balai Menghadap ini. Dan pastinya istiadat angkat sumpah MB Kedah yang ke-15 ini juga akan kami bawakan secara langsung sebentar lagi, dan terus bersama dengan Astro Awani untuk membawakan ataupun mengikuti perkembangan istiadat angkat sumpah Menteri Besar Kedah pada hari ini. Saya ingin kembali dahulu bersama Nina, silakan. Baik, itu adalah perkembangan terkini yang dibawakan Hilmi Malik secara dekat di hadapan Istana Anak Bukit di negeri Kedah, dan banyak lagi perkembangan yang akan kami bawakan di laporan berita seterusnya dan di astrawani.com dan semua platform digital Astro Awani. Jangan ke mana-mana, kami akan berhenti rehat seketika, kembali selepas ini. Masalah rambut gugur?
Lupakan sahaja. Baharu, Dove Micellar dengan vitamin. Kini dengan vitamin biotin dan formula micellar, menyuburkan dan menguatkan rambut untuk 98% kurang rambut gugur. Dove Micellar vitamin. Di sini, pertempuran berterusan. Impian Tottenham diuji saat menerima kunjungan Man United. Dan London Derby yang penuh debaran. Di sini, maruah berbau kecemerlangan. Premier League secara langsung di Astro. A special task force will be set up next month to review and strengthen the country's laws concerning investment and business. The cabinet has approved a proposal to redevelop KL Central to cater to increasing number of commuters. Prime Minister Datuk Seri Anwar Ibrahim has agreed to expand affordable housing that will soon be gazetted. Malaysians in the Indian northern state of Haryana are reminded to stay vigilant and comply with orders by local authorities. Benarkah kos sara hidup akan terus meningkat dalam masa sebulan 2 bulan akan datang? Saya pun tidak faham di mana mereka mendapat andaian yang seumpama itu. Adakah ia tidak mampu menangani isu-isu yang berbangkit pada hari ini? Ia tak patut disalahkan, kan? Tetapi tidak boleh dilihat sebagai negara yang tidak mempunyai kuasa langsung. Memang negara kuasa besar mahu melihat Malaysia yang stabil. Agenda Awani setiap hari di Astro Awani dan Astro Go. Betul, kembali kita teruskan dengan perkembangan bursa mingguan di mana kontrak niaga hadapan Fuksi Bursa Malaysia FBM KLCI di Bursa Malaysia Derivatif dijangka mengalami peningkatan seiring dengan prestasi di pasaran tunai pendasar minggu ini. Naib Presiden Pendidikan Equity Rakuten Treat Sedang Berhan, Tok Pak Ling berkata, penanda aras FBM KLCI dijangka bergerak dengan kecenderungan menaik pada paras 1450 hingga 1470 minggu ini dengan paras rentangan segera pada 1460 dan paras sokongan pada 1440. Menurutnya, trajektori FBM KLCI akan dipengaruhi dengan signifikan oleh kestabilan persekitaran politik domestik, namun beliau menjangkakan kemungkinan aktiviti pemburuan saham harga murah akan muncul berikutan penilaian equity tempatan yang murah. Bagi asas Jumaat ke Jumaat, FBM KLCI meningkat 11.95 mata untuk ditutup kepada 1457.16 berbanding 1445.21 pada minggu sebelumnya. Bermula dengan inisiatif mahu memudahkan kerja rumah isteri, pemilik Anaris Food Muhammad Faris Abdul Aziz tidak menyangka ia akan menjadi sumber perniagaannya. Syarikatnya kini menyediakan bahan kisar, barangan dapur sekaligus menjadi permulaan buat perusahaan Anaris Food di Taman Seri Suria, Keluang, Johor. Bermula sejak 2019 dari rumah dengan 6 produk bahan kisar asas, kini Muhammad Faris dan isteri Roziana Kazali menambah 2 produk bahan kisar iaitu lengkuas dan serai. Pasangan ini mengikuti kursus yang dianjurkan Mardi dan Jabatan Pertanian untuk menggunakan kaedah retort dalam penghasilan produk mereka. Hasilnya, produk yang turut dipasarkan di platform media digital termasuk laman web Anaris mendapat permintaan seluruh negara. Bukan itu sahaja, buat permulaan menerusi laman web Halal Street UK, bahan kisar serai mendapat tempat di negara berkenaan. Produk kita dulu asalnya frozen. Frozen dan kita letak dalam ekspor kan, dan saya bertukar disebabkan kos frozen lebih tinggi. Kan kita perlukan chiller kan, dan bila kita masuk kedai pasar raya ada kos yang perlu kita bayar. So saya fikir untuk ekspor pun tak boleh. Untuk frozen memang tak boleh. So saya fikir saya kena buat sesuatu untuk more, kata kita akan go lebih jauh. So saya buat R&D and then saya retort jadi, dan dia boleh letak pada suhu bilik saja dan ketahanan boleh tahan sehingga 1 tahun. Ya, pemasaran boleh luas, kita boleh ekspor ke luar negara. Setakat ini kita dah ekspor ke UK dan Malaysia, seluruh Malaysia ada. InsyaAllah online boleh lah.
Muhammad Faris berkata permintaan produknya meningkat di bandar besar seperti Kuala Lumpur, Johor Bahru dan Pulau Pinang bagi membantu golongan wanita yang memerlukan bahan yang siap dikisar. Dengan tagline Rasa Masakan Mak, bahan kisar siap dimasak ini membantu menjimatkan masa menghasilkan masakan harian. Pelanggan tidak perlu mengopek, memotong dan mengisar bahan masakan asas. Alhamdulillah, permintaan sangat tinggi sebab produk ni adalah produk yang bahan utama masakan. So setiap hari orang akan guna bahan-bahan masakan ni untuk masakan kita lah. Memudahkan lah. Akan datang tahun demi tahun kita akan ramai rakyat akan bekerja. So kita akan keluar bekerja. So permintaan tu akan lebih tinggi sebab di bandar-bandar terutama Kuala Lumpur, Johor Bahru, Penang, demand dia sangat tinggi sebab yang penggunanya adalah orang yang bekerja. Dia memudahkan masalah. Bercerita lanjut, Muhammad Faris menggunakan 1 tahan bahan mentah setiap bulan bagi menampung permintaan. Katanya pada permulaan proses pembuatan hanya dijalankan mengikut tempahan. Namun selepas memasarkan produk secara dalam talian, permintaan semakin meningkat. Dua dalam satu silki sakura membersihkan kotoran degil dengan haruman berpanjangan walaupun ditinggalkan semalaman. Melangkau pelembut dengan Breeze 2 dalam 1. Thanks for joining us. My name is Ibrahim Sani. Of course, we have a good friend of the show, Harvard University Malaysia's Provost and CEO, Professor Mushtaq Al-Tabi. How are you, Prof? I'm doing very well. Thank you very much. How about you? Like that, it's the same, but at the same time, of course, with the election season, it's going to be a little bit busy. Every time you come onto the show, it's always important to note that it's going to be thought-provoking, it's going to be riveting, it's going to be quite challenging in terms of trying to get the best out of the both of us in terms of this conversation. More so now, because budget season is on the way. And of course, how does this tie up over the election, seeing how the populist views are importantly needed, but at the same time we need all these other things in the budget. We've heard progressive wage model being debated. We've talked about the possibility of the tax, GST tax coming into play or might not come into play. Whatever it is, the budget conversation has always revolved around one or two things. Predominantly, it's going to be taxes and education or healthcare. Do you feel that this whole idea of tinkering on the fringes of the budget when it comes to, say, education is going to move the needle in terms of getting high quality education, not just at the university level, but at the K-12 level as well? Or do you feel that there's a new way of doing things, a new way of thinking that must be needed in trying to get the best out of every single cent that is being put in the budget for the education purposes? Well, I believe that tinkering at the fringes, if it have worked in the past, it would work now. I really think that we have been trying to do all this, tinkering at the fringes, and it didn't work. Now, in preparation for this, Ibrahim, I went and looked at data from the World Bank and other sources. And do you know that Malaysia is among the countries that spend the highest on higher education as a percentage of GDP? It's over 2%. This is where Canada and other advanced countries are. Mm-hmm. Now, if you take into account that this money is spent on public universities rather than the private, yeah, that actually it makes it equivalent to 4%. If you correct for that. So, yeah. So we are actually spending quite a bit of, quite a high percentage of our GDP on higher education. But sorry to interrupt, but when you talk about Canada higher education, you're talking about McMaster University, UBC, University of British Columbia, McGill University. These are high quality universities that really speak volumes in terms of the quality of output of the graduates there.
2% Canada, 2% Malaysia, but we're not seeing our local universities, especially public universities, in terms of that level of UBC, McMaster's, McGill, and you name it. So that's exactly the point. First of all, to be fair, we actually have very high-ranking universities in the country, and that's great. But at the same time, you look at the challenges we are facing in terms of graduate employability, which is one of the biggest challenges we are facing here. So let me give you another piece of data, and then maybe I could suggest some way ahead. So if you look at the GDP per capita for Malaysia, it has been steadily growing, not as much as we wanted, steadily growing. By 2021, which is the latest I could get the information from the World Bank, ours was 26,333 USD GDP per capita. Now, this is still higher than many of the countries around us, but not Singapore. Singapore, the GDP per capita is around 106,032 USDs. So they are more than 4 times what we have in Malaysia. So I think what we need is also to raise the GDP per capita so that the percentage of it that is allocated for healthcare and education and others is higher. And I believe that education, particularly higher education, will play a key role when we invest in it in the right way in helping us achieve a higher GDP per capita. Nobody is going to say that what you're saying is wrong. The issue is how. How do we get from that whole idea of trying to extract the best so that the GDP pie grows even further, so that we get more money into the education funding? Fantastic. So if you look at the higher education system now, we have around 1.2 million students in Malaysia. 700,000 of them are in public universities, and 500,000 are in private universities and colleges and so on. I believe we need to move into a system in which we harmonize both public and private. So let me give you an example. How about we fund both private and public based on the employability of the graduates? So if, for example, a certain university can show that there is a higher level of employability of its graduates, we as government could incentivize. And we could give the students a voucher that they could cash it at any university, and then they will be starting to use. We move more students into the universities where you have higher employability rates, and that will make the universities able to invest even further in courses that are relevant to the economy, relevant to the development that we are having. So that's just one of the ideas. I know it's quite controversial, but we really need to move into this. The other bit is, it's not controversial. Sorry, I'm toying with communist ideas already on Twitter. I'm talking about direct cash handouts as a way of reduction of subsidies, food coupons for improving. I saw that tweet. Yeah, I'm like, it's crazy for me to even say these things 5 years ago, because I wouldn't want to subscribe to this kind of thinking. But your idea of, say, giving these kind of vouchers to students entering universities with a higher rate of employability and perhaps make the mobility of them even further, grow further in their studies, it's not controversial anymore, Prof. That's fantastic. The other thing that we could do, I think all our universities, including public universities, need to declare the true cost of educating a student. It's going to be so expensive. I believe it's going to be so expensive, and then we could deal with it, because you see, if you go to a university where the rent of the land and the rent of the buildings is not factored into the cost, of course the cost would look quite low. Now the key thing here is the lab, the machinery, the equipment, all of that, calibration of the equipment. Now the thing is, we could actually declare that real cost, and we use this to price at least international students' fees, because currently it's much cheaper for an international student to study at a public university. I think in that way we are sort of subsidizing other countries' citizens. So I believe that we have capacity within the higher education system. To have that capacity, we need more international students. As you know, our target was always to get 250,000 international students, and now we are at less than 50,000 students in the entire higher education system. Now imagine reaching the 250 or even more and charging them the real cost. I think that would change the
the structure, but at the same time, there are so many secondary benefits for the economy in terms of their spending, but also in terms of attracting more talent that will hopefully make the country even more attractive to foreign companies, foreign investment, because the talent is and will remain a bottleneck. Particularly now you talk about data science and artificial intelligence and all of that. So I think education, and particularly higher education, is situated in the sweet spot of all of that. I think when we fix it, when we get the right universities, the right courses, the right pedagogy, the right curriculum, price it right, attract more students in, get even our own youth who are questioning the value of a degree, because if you go to a university and then you can't get a job at the end of the day, what's the point? What's the point? I'm just wasting 4 years. My cohort is getting a job 4 years ago already, albeit at a lower skill job lah. Yeah, but you see, sometimes I was looking the other day at an ad from Lala Move. I think they are advertising for a lorry driver starting salary at 3,700 something. Now, this is actually higher than some fresh grads. So I think all of these things need to be looked at, because as an economy, we are stuck. We are stuck, Prof. Let me tell you this. I've had enough guests coming to the studio, sitting where you're sitting. None of them are CEOs, and they're asking me the same thing, which is they can't get the right talent, they can't get the right people to supplement their top end of the work structure. It was as recent as last week when Securities Commission came declared on air 50% of their workforce is above 50. Only 8% of their workforce is below 30. Right. In a sector as critical as Securities Commission, no young people want to come in, or they don't feel that the young people that go through the rigorous training process fit the bill. Yes. Youth unemployment is 9%. So you're having a lot of youth unemployment. Many of them have degrees. Companies like Securities Commission and all the others can't find young people to supplement the workforce. We're in a crisis, I suppose. I agree with you, and I think that's why we need to introduce that competition. And if we use employability as the key, I think that will really force universities to change, both private and public, because they will compete for the students, for the right students. They will compete for these vouchers that would come from within. You know, it's very expensive to market for international students. It costs us so much money to even attract foreign students in. So I think that, but the international students is an important thing where we need to work with the government to make the visa process easier and all of that. And there are other ways to actually introduce things immediately without having to spend much money. I give you maybe one or two examples. Heriot-Watt University is a Scottish university, and we are benefiting from a system that the Scottish government did for all the Scottish universities, where it helped them come together to negotiate a national deal for the databases that we use in our libraries. So we have access to all the databases in the world by virtue of negotiating that at a national level. So anyone who is a student of a Scottish university will have access to that anywhere in the world. I think we need to do something similar in Malaysia, where both private and public universities come together and negotiate for these databases for journals and periodicals and so on, rather than each university goes on their own and buy it, because this is going to be very, very expensive. So that's one thing. The other thing is to see the investment that we are making in research facilities, partly in the great public universities, as a national investment, rather than a university an investment in that university alone. And then we incentivize the collaboration. So if you are having the best microscope or the best fMRI machine or whatever, you need to allow other people to work with you so that they could use it. So that, again, we don't replicate the instrument in each and every university. I think I'm personally and essentially and fundamentally optimistic, because Malaysia is a great place, is stable, nice people. Our youth are quite motivated, and I think we need to work with that so that
we go to the next level. And the strange part is that we are at the advent of AI revolution. We are able to harness the capability of automating these kind of shared resources. We just put the parameters in and everything is sorted by itself. We can actually have greater resource sharing, and we spend little to no energy in trying to get that organized. Do you feel that the ability for us to do this is here? We need a thinker, we need a proactive person to get this done, because I don't see any downside in this. Well, I think the political will is very important, because I honestly feel that we have very smart people in private sector, in the government. I talk to them, they are very, very smart. So I think if we can communicate this right to the people so that they know that this is actually in the mid-term to long-term will be fantastic for the country, for this generation, for the next generation, because at the end of the day, it's about people. And I think that these pain points, whereby the fresh graduate salary is not high, there is not too many great employability opportunities, we losing talent in exactly the areas that you talked about to neighboring countries, Singapore, which would pay them maybe 3-4 times what we can afford. I think we need to do something about it. So the pain of all of that, I hope and I believe should be a reason for us to move and do something different. You're making the case of inter-education, public-private sector collaboration. What about the triple helix model, where the collaboration between industry and government is also being put in place on top of education? Because when you see shared resources happening everywhere, when you talk about sharing of MRI machines, for instance, there are some hospitals with underutilized MRI machines. There are hospitals with overutilized. You have to take queues, and the queue runs into months. Right. So how do you see these kind of collaboration taking place? Do you think that that's also possible? It's absolutely possible. But I think in the beginning, we need to have the collaboration within the sector itself. Because if the sector itself is fragmented, and then it's actually very difficult. Yeah. But if we are actually working on that together, I think that will make us even more attractive for the industry to work with us. Because at the end of the day, you have all this great variety and spectrum of capabilities, of experiences, of locations, and all of that is actually a source of strength for all of us. So I think at the end of the day, I think we need to create very clear sort of guidelines for competition. And I actually would like to argue for employability, because these are things that employability at a certain pay, because some people could just say, oh, all my graduates are working because they are working for Grab or whatever. No, if you are an engineer, you need to be employed as an engineer. If you are a lawyer, you need to be employed as a lawyer, and so on and so forth. And these things we do have the data for, and I think that will definitely create a change. In the beginning, there will be a little bit of disturbance, but I think that disruption is very important, because without disruption, it's very difficult to make any person who's leading a university or teaching at a classroom or doing anything within any organization to change their ways. We have to also think about the entrepreneurship level of thinking, where you can't rely on government policies every time, all the time. You're looking at perhaps individuals, startups even, trying to take these initiatives into their own hands. They need to collaborate with public universities, private universities. Do you feel that that is a possibility for us to get this done through that channel instead of top-down? Well, I think there are entrepreneurial individuals at all levels, and they are doing the best, and they are doing what they can do. I can give you examples of how we develop, for example, entrepreneurial capabilities at my university. Every one of our students in the first year has to run a crowdfunding campaign and raise money for an NGO that is related to their sense of purpose. We talked about that. Yeah. But we have 2,000 students. I'm talking about 1.2 million students in the higher education system. So the question to us again, do we want to just leave things to sort of naturally grow on its own, or do we want to use the toolbox? Because the government's toolbox is what? Is the budget and the policy tools. And I think when we do things like that, I do believe that we will have a faster and a bigger change
sort of rate. Let's talk about the cancer. It's currently at stage 4 right now, afflicting the higher education right now. And the cancer, the disease that we're talking about is the silo mentality of practitioners within the higher education. You're looking at, we don't have tenure-ship professors, but the idea here is that when you have a career academic who is not promoted to the highest office of that particular university, they tend to be very territorial to a point where it became militant, that no other people can come in to show them how to do things better. I'm talking about outside and of course inside, when you have deans going up to the VCs saying that this should be the way, you know, of improvement, of efficiency. But then there would be not just hesitancy or rejection, just flat out, you know, I guess militant. There's no other way to put this. Now that, no policy can solve that. How do you approach this topic, Prof? Because now we're talking about psychology and humanities. Well, first of all, do you acknowledge there's a problem? Sure. Well, sure. Maybe there are some universities that have that issue, but I think at the end of the day, you know, what gets measured gets done. So currently, you have a system in which people are promoted, academics are promoted based on the number of papers that they publish and the number of citations and so on. And you know, it's quite an individualistic process, you know, to be the best at that very narrow field of yours. It's the reality of the matter. But if we start actually gauging people for the number of collaborations that they have, the number of sharings they have, I think there are ways to measure it in that way. At the same time, I think having a clear sense of purpose, I think, needs to be communicated, because if the academics' goal in life is to get, you know, a professorship or to be a DVC, and the pathway to that is to take these certain things, we are doomed, because we've built the pathway in that way. But if we are saying we want purpose-driven leaders, we want leaders who are selfless, we want leaders who are critical thinkers. Collaborators. And collaborators, exactly. I think then we will promote for that. And then we'll look for, and people will see. We already have that in the private sector. Sorry, industry, I mean. I'm not talking about higher education, where higher collaborators tend to get better promotions, better pay, better jobs. Why not just you know, do it here? I honestly don't see anything that is stopping us from doing any of that. It's at the end of the day. So you're talking about the critical failure is that the design itself, the matrix of how you measure, that builds people to be like that. Oh, absolutely. Actually, even if you look at the way we are measuring universities, we are measuring even ranking universities in this country. So let me give you an example. In the UK, we have something called research assessment framework. And in that, the way we do it is a university will present its best cases of its best researchers, best collaborations, and so on, to a committee that will look at all of that. And then they will say, your assessment is at that level and the other university at that level. While in Malaysia, we prefer to deal with numbers. So how many papers, how many PhD students, how many citations, and that actually leads to a system in which people start to play the entire system to increase these numbers. And that's why sometimes you see sort of a ranking that may not reflect or correspond to the reality. Yeah. So I think my alma mater tends to rank lower on QS, and I don't feel that's the case. Yeah, and you know, there are some universities who actually go out of their way to manipulate this by speaking to certain people, encouraging them to vote and so on. And those who don't do that will drop out. Will drop. And again, to harken back to what you were mentioning earlier, we can use the government's toolbox through budgetary policies and budgetary deployment. That's right. To actually fix this. Do you feel that these kind of ideas are currently being talked about at that policy level right now into the, say, budget preparation office of the MOF? I think so, because the Minister of Higher Education has commissioned a study by Pemandu, and they have this National Review Committee, Education Review Committee,
which went for a lab. They listened to all of us and we contributed our ideas through that. So the ideas have been discussed, and I'm actually now quite optimistic that we have enough awareness and hopefully enough political will to at least introduce some of these suggestions really in the very near future, because otherwise it's going to be quite difficult for the higher education as a sector to remain even financially sustainable. And if what is at risk right now if there is no harmonization between private and public universities and growing that economic pie? So let me tell you, 63% of private universities and colleges are running a loss. Now, this is a place where we have 500,000 of our students studying. In Malaysia? Yes. Yes. Wow. And if we this data is not for me, this is from Pemandu, because they were running the lab, 63%. Now, this is the place where we have 500,000 of our students, mainly Malaysians, in. Now, if there is a collapse in the sector, I think that will be, quite difficult for the public universities to absorb all of that. So I do believe that we need to harmonize both private and public sector and see them as equal players in the provision of this very important service. Currently, the view of the private universities is that they are businesses, they are taxed, they are, and I think all of that could change. We could again help the universities by giving them the tax back payments if they are giving the economy. Yeah, we're already doing that for other industries. Why not the higher education? Why not the higher education? And then we could do it in a way that they have to invest it in, better pedagogy, better professors. So rather than we just see them as a source of tax, which is fair, but I think we could also help them to remain sustainable. So I think all of that could be done, and we could be seen in a sort of a long-term kind of view, because at the end of the day, it's education and higher education that will create the talent, and the talent will mean the economy of the country will remain sustainable or not. Final question to you, Prof, is on the topic of lobbyists or people that can communicate the wishes of that particular industry to the government and government policymakers. We've seen how bad industries like tobacco have excellent lobbyists. We're seeing how the EV industry have, which I am okay, I suppose, as an industry, because what's the alternative? More ICE cars. But they do have good lobbyists trying to convey the kind of wishes to the government and make policies that is beneficial to that particular industry. One area of concern that I have is that academics are generally nice people, and they don't generally have to hire lobbyists or people that can communicate the wishes of that particular industry to the government. How are you going to solve for this? Well, currently, Ibrahim, you know that we have a body that called the Vice Chancellor's Council for Private Universities. I chair that for now. And we have been really reaching out to the ministry. We met the minister, we reached out to the MQA, we met the CEO, we were part of the Pemandu lab. So we have been actually making our voice heard. And I think that is probably, sufficient for now. Yeah, because you see, the reason is, I honestly feel if education needs lobbying, I think there's something wrong. I could see why tobacco needs lobbying. Yes. But education, this is the future of your children and my children and everybody's children. Yeah. And I really think that we should just put our best ideas forward and best intentions forward. And I'm very optimistic. Malaysia is really a great place. And I don't see anybody opposing these kind of activities. Yes, because it's education. It's really one of the best industries to be in. Yeah. No one will say don't invest in education. Nobody. People will oppose to you reducing the tax on tobacco and alcohol, for example. Yeah. Thank you very much, Prof, for taking the time to speak with us. Final word, Prof, before we conclude the conversation. Well, I have been repeating this again. Repeat some more. Let me repeat it again. First of all, I'm very optimistic. Malaysia is a great place. I see that focus on education. Parents want their children to be educated. I also know for a fact that for Malaysia to triple and quadruple its GDP per capita, talent is very important. And talent is what we do at higher education. Yeah. So let's work together to make this
great place because together we can do that. That was Harrod Ward University Malaysia's Provost and CEO, Professor Mushtaq Al-Atabi. Again, I promised you that we'll have this monthly conversations on, because I think these kind of conversations actually can push that needle forward for the country. If you want to learn more, just head off to their website and find out more about Harrod Ward and, of course, the Council of VCs that the Prof was talking about or alluded to earlier. You can also go to astro.com and find all the resources that can be found there as well. My name is Ibrahim Sani. Catch you in the next one. Boleh lagi tanpa jatuh lagi. Berapa banyak jenazah diselamatkan? Kami membantu semua bangsa dan agama. Kepentingan produk dan perkhidmatan untuk pelbagai lapisan masyarakat. Kita tengok, dia pecah tak? Wow! Apabila kita guna hampa, ayam ini tak mudah mati. Saksikan saingan seterusnya mempertaruhkan ciptaan masing-masing. Inovator di saluran-saluran tertera dan on demand. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Afizah Zaman dalam buletin Awani jam ini. Kita mulakan dengan perkembangan berikut. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Jeneri Datuk Seri Muhammad Sanusi Mat Nor disahkan mengangkat sumpah sebagai Menteri Besar Kedah awal pagi ini. Dan pengerusi Perikatan Nasional Kedah itu akan mengangkat sumpah di Istana Anak Bukit Al-Usta pada Isnin. Dan terdahulu, surat jemputan media dikeluarkan Pejabat Setiausaha Kerajaan Negeri Kedah pada Ahad maklumkan majlis itu dijadual diadakan di Balai Menghadap Besar Istana Anak Bukit kira-kira pukul 9 pagi. Dan majlis akad sumpah di hadapan Sultan Kedah Al-Aminul Karim Sultan Salihuddin Sultan Berdishah itu turut akan dihadiri Setiausaha Kerajaan Kedah Datuk Norizan Khazali. Pada PRN satu lepas, Perikatan Nasional PN berjaya memperoleh kemenangan besar iaitu 3/3 daripada 36 kerusi Dewan Undangan Negeri DUN di PRN pada Sabtu lepas. Dan kami di Astro ini turut melaporkan bahawa Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Negeri Jeneri itu, Datuk Seri Muhammad Sanusi, telah pun tiba di Istana Anak Bukit pada jam 9.45 pagi dan dijadual mengangkat sumpah sebagai Menteri Besar ke-15 di hadapan Sultan Kedah Sultan Salihuddin Sultan Berdishah. Dan dalam masa yang sama, istiadat mengangkat sumpah jawatan Menteri Besar Negeri Sembilan juga akan diadakan pada pukul 3 petang di Istana Besar Seri Menanti, Kuala Pilah. Dan pengerusi Pakatan Harapan Negeri Sembilan, Datuk Seri Aminuddin Harun, bagaimanapun berkata siapa yang bakal mengangkat sumpah jawatan berkenaan belum lagi dimuktamadkan. Dan menurutnya, perkara berkenaan masih tertakluk kepada perbincangan dan persetujuan pucuk pimpinan parti. Beliau juga menasihatkan semua ahli dan penyokong Gabungan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional di Negeri Sembilan untuk bersabar. Aminuddin turut memberi jaminan semuanya diselesaikan dengan secepat mungkin. Dan sebelum itu, Aminuddin memaklumkan beliau dititahkan menghadap Yang di-Pertuan Besar Negeri Sembilan Tuanku Mukris Ibni Almarhum Tuanku Munawir pada pagi Ahad. Dan hari ini adalah cuti peristiwa di Negeri Sembilan kerana gabungan PHBN memenangi pilihan raya negeri PRN yang diadakan pada Sabtu lepas. Gabungan PHBN mengekalkan status quo di Negeri Sembilan pada PRN selepas memperoleh majoriti 2/3. Pada PRN satu lepas, PH memperoleh 17 kerusi, BN 14, manakala PN 5 kerusi. Dan dalam masa yang sama adalah menjadi kuasa mutlak Sultan Kelantan melantik sesiapa sahaja yang menjadi Menteri Besar Kelantan selepas mendapat kepercayaan Ahli Dewan Undangan Negeri berdasarkan Perkara 16 Perlembagaan Tubuh Kerajaan Kelantan. Dan itu ketegasan Setiausaha Agung PAS Datuk Seri Taqiyuddin Hassan selepas selesai bermesyuarat bersama pimpinan PAS di kediaman rasmi Menteri Besar Kelantan semalam. Antara lain, mesyuarat bersetuju untuk beberapa nama disyorkan bagi dicalonkan sebagai Menteri Besar Kelantan. Taqiyuddin juga berkata pemilihan calon Menteri Besar bagi negeri Kedah dan Terengganu juga selesai selepas nama calon telah pun diangkat kepada Sultan Kedah dan Terengganu untuk mendapat perkenan.
Apa yang kita bincangkan adalah selaras dengan peruntukan perlembagaan Undang-Undang Tubuh Kerajaan Negeri Kelantan, iaitu perkara 16 yang mengatakan bahawa Kebawah Duli Yang Maha Mulia Sultan Kelantan terlebih dahulu melantik seorang adun yang pada pandangan baginda mempunyai kepercayaan majoriti ahli-ahli Dewan Undangan Negeri Kelantan. Jadi itu kuasa mutlak Tuanku Sultan yang tidak memerlukan apa-apa nasihat daripada mana-mana pihak. Dia panggil prerogatif, kuasa prerogatif pada Sultan sendiri. Jadi apa yang dibuat oleh parti ialah parti mengangkat nama yang pada pandangan partinya kita yakin sesuai untuk Tuanku lantik sebagai Menteri Besar lah. Jadi esok sebagaimana kenyataan yang amat berhormat Datuk Bintara Kanan tadi, besok beliau sendiri akan angkat nama itu kepada Tuanku Sultan, dan saya dipahamkanlah majlis angkat sumpah pun dah ditetapkan tarikhnya, iaitu 15 Ogos hari Selasa pukul 3 petang tu. Jadi maknanya proses kita ni berjalan dengan lancar lah. Selain itu, mesyuarat turut membincangkan senarai barisan Exco atau Ahli Mesyuarat Kerajaan Kelantan serta calon timbalan Menteri Besar Kelantan. Taqiyuddin memberi bayangan bahawa Menteri Besar Kelantan yang baharu dan timbalannya tidak membabitkan gabungan sedia ada, tetapi terdiri daripada individu berpengalaman dan semestinya dipilih daripada salah seorang Exco sebelum ini. Tambah beliau, gabungan Menteri Besar dan timbalan selari dengan kenyataannya sebelum ini bahawa ia membabitkan seorang teknokrat dan agamawan. Pesuruhjaya PAS Kelantan Datuk Ahmad Yaakob akan mempersembahkan nama calon Menteri Besar dan 10 Exco kepada Sultan Kelantan Sultan Mahmud ke-5 pada Isnin. Sementara itu, Ahmad memaklumkan pihaknya mengangkat 3 atau 4 nama calon Menteri Besar untuk mendapat perkenan Sultan Kelantan. Majlis Angkat Sumpah Menteri Besar Kelantan dijangka berlangsung pada pukul 3 petang Selasa. Datuk Razali Idris tidak menyangka digelar Giant Killer selepas menumbangkan bekas Menteri Besar Terengganu Datuk Seri Ahmad Said yang menyandang kerusi Dewan Undangan Don Kijal untuk 9 penggal. Apatah lagi katanya sebagai calon import dari peringkat awal lagi beliau tidak meletakkan harapan yang tinggi. Saya risaunya adalah Datuk Ahmad Said ni penyandang daripada tahun 90. Sama ada saya boleh menang atau tak boleh menang, itu satu. Yang keduanya, saya datang daripada Marang, nak melangkah Dungun dan terus ke Kemaman yang dah sempadan dengan Pahang, Kuantan. Jadi pada peringkat awalnya saya bincang juga dengan Presiden. Saya kata tak ada ke tempat lain. Presiden kata tak boleh, strategi parti nak you di Kemaman. Sedangkan kita dah ada kandidat pada awalnya di Kijal tu, saya sendiri yang mencadangkan. Tetapi apabila Presiden PAS dan Presiden Bersatu membuat rumusan bahawa saya sebagai Ketua Badan Pimpinan Negeri kena lawan dengan Ketua Perhubungan UMNO. Jadi saya terimalah. Saya tak ada alasan lagi. Sebagai ketua parti, kita mesti akur dengan keputusan parti. Itu pada peringkat awal lah. Agak gusah jugalah saya. Ketua Badan Pimpinan Bersatu itu memperoleh 13,403 undi dalam pilihan raya negeri sekaligus menamatkan penguasaan Ahmad di Don Kijal dengan majoriti 3,758 undi. Namun Razali berkata beberapa hari sebelum hari pengundian, beliau menyedari wujudnya gelombang tolak Barisan Nasional. Dalam pada itu katanya Kijal mempunyai keunikan dan kelebihan sendiri dan beliau mahu menjadikan Kijal sebagai hub perindustrian sekaligus membuka peluang pekerjaan kepada anak-anak tempatan. Tetapi untuk yang baru ni, insyaAllah saya akan tumpukan kepada supplement agreement supaya setiap pelabur yang masuk di Kijal tu kita akan ada labor agreement. Sebagai contoh, kalau contoh engineer kita nak berapa persen, kita awal-awal lagi, ataupun buruh berapa peratus kita nak. Jadi sebelum kita nak bagi dia, kita nak buka peluang dia untuk melabur, nak bagi tanah buat factory, kita discuss dulu berkenaan dengan percentage local people yang nak bekerja kat situ. Jadi saya rasa itu yang kesilapan kerajaan dahulu. Yang sebab tu ramai anak-anak Kijal
pergi keluar daripada Kerajaan, pergi ke Pahang, pergi ke Kuala Lumpur, Selangor dan sebagainya. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim mengucapkan terima kasih kepada semua pengundi yang melaksanakan tanggungjawab mereka dalam pilihan raya negeri PRN di 6 negeri pada Sabtu lepas. Menerusi hantaran di Facebook rasmi beliau, Anwar juga pengerusi Pakatan Harapan PISH menyatakan akan terus mengenang sokongan yang diberikan kepada Kerajaan Perpaduan. Malah beliau juga tidak akan melupai dukungan para pengundi. Keputusan PRN 6 negeri menyaksikan Selangor, Negeri Sembilan, Pulau Pinang dimenangi PH dan Barisan Nasional yang membentuk Kerjasama sebagai Kerajaan Perpaduan. Kelantan, Kedah, Terengganu pula di bawah pentadbiran Perikatan Nasional PN. Ampun mampu beri ampun, senapati mohon diampun. Dengan sehormat dan persilakan, yang hormat Datuk Seri Haji Norizan bin Khazali, Setiausaha Kerajaan Negeri Kedah Darul Aman, untuk membacakan peristiharaan pelantikan yang amat hormat Menteri Besar Negeri Kedah Darul Aman. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan tubuh Kerajaan Kedah pensiaraan oleh Ketua Beliau Muhammadiyah Al Karim Sultan Salahuddin Ibni Almarhum Sultan Malaysia DK, DKH, DMN, DUK, DK Kelantan, DK Johor, DK Perak, DK Selangor, DK Negeri Sembilan, DK Perlis, DK Pahang, DMK, SMDK, SHMS, SGMK, SPMK, SSDK, Sultan Negeri Kedah Darul Aman, dan segala daerah alumni. Bahwasanya menurut perkara 35 Undang-Undang Tubuh Kerajaan Kedah telah menentukan supaya dilantik seorang menteri besar di dalam negeri ini, dan pelantikan itu dibuat dengan tauliah yang memenuhi tanda tangan beda dan dimeterai dengan mohon kerajaan. Dan bahwasanya mengikut perkara 37(2)(e) Undang-Undang Tubuh Kerajaan Kedah, beda dalam melantik seseorang sebagai menteri besar bagi mengetuai Majlis Masyurat Kerajaan yang merupakan seorang ahli Dewan Undangan Negeri yang beta fikir mendapat kepercayaan kebanyakan daripada ahli-ahli di dalam Dewan Undangan Negeri. Maka oleh demikian,